Hai, selamat menonton video belajar apa hari ini. Hari ini kita akan belajar cara untuk on Wi-Fi direct untuk printer Canon E470. Caranya mudah. Pastikan kabel printer telah dicucuk pada kabel power. On power printer. Tekan butang Wi-Fi wireless kat sini. Tekan dalam 3 ke 5 saat sampai lampu biru berkelip. Lepas, tekan butang hitam sekali saja. Okey, lampu ni akan berkelip. Tekan butang wireless sekali lagi sampai dia berhenti di tulisan direct. So, tekan, tekan, tekan. Okey, dah mati kat sini. Tekan butang hitam sekali lagi. Sekali saja. Okey, tunggu sebentar. Okey, dah berjaya. Wi-Fi dah boleh terus detect kepada handphone. Okey, kemudian ambil handphone anda. Boleh pakai Android phone ataupun Apple. Kalau pakai Apple, contoh ini pakai Apple, pergi di App Store, type Canon printer. Dah sekali dia akan keluar logo Canon print inject selfie ni. Tekan download lah. Macam ni kita dah download siap. Tekan open. Yes. Agree. Untuk Android pun sama. Okay. Lepas dah buka, pergi ke wireless. Pergi ke wireless, Wi-Fi. Dia akan keluar nama E470 dekat wireless handphone kita. Ini adalah wireless daripada printer tadi lah yang kita dah on tadi. Masukkan wireless punya password. Passwordnya adalah nombor siri printer. Sekejap ya. Nombor siri printer ni kita boleh check pada kotak printer ataupun di belakang printer. Di belakang printer kita boleh check nombor siri berada di sini. Ini adalah nombor siri printer. Sekarang ni kita masukkan dulu password dia. Password semua huruf besar. Okey, password dah boleh masuk. Password dah lepas. Okey, kita masukkan kertas. Setelah kita masukkan ke test, pergi semula ke apps tadi, apps Canon, kita add printer. Okey, dah keluar. Selepas kita connect wifi tadi tu, kita buka aplikasi ni, dia akan searching printer ni dan jumpa, kita klik saja pada printer tu. Okey, dah boleh guna. Agree saja. Okay, dekat sini anda boleh print gambar, dokumen, scan, copy terus daripada galeri anda. Okey, terima kasih. Okey, sekian video untuk kali ini. Jumpa pada next video.